Tetapi yang meruntuhkan sistem pendidikan kebangsaan itu dua manusia. Satu namanya Mahathir Mohamad yang memperkenalkan PPSMI, satu lagi nama Najib Razak yang memperkenalkan DLP. Dua tokoh ini yang menghancurkan bahasa Melayu sehingga bahasa Melayu tidak dihormati oleh orang-orang lain. Seluruh buku-buku yang diterbitkan oleh DPP tidak lagi bermakna apa-apa apabila dia berubah jadi bahasa Inggris. Apabila penghinaan kepada bahasa Melayu itu akan berlaku apabila keutamaan-keutamaan ini diberikan oleh konsep multilingualism. Begitulah pemimpin Melayu negeri Kasino sendiri yang selama ini menghancurkan bahasa Melayu Malaysia. Jadi, sama sekali tidak ada kaitan dengan bangsa dan negara Indonesia. Bahasa Melayu sebagai bahasa daerah tetap dilestarikan dan dirawat di Indonesia. Adapun bahasa Indonesia semakin modern dan mendunia. Kaum Melayu negeri Kasino juga tidak perlu gembar-gembor menyatakan bahwa bahasa Melayu mereka mendunia. Nyatanya hingga hari ini pun, bahasa Melayu Malaysia masih gagal dimartabatkan, tetap tak laku. Hal ini pun disadari oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim. Dalam pernyataannya belum lama ini, Anwar mengkritik elit Malaysia yang terlalu taksub pada bahasa Inggris dan mengabaikan bahasa Melayu. Dan inilah ucapan Anwar itu. Saya tidak mewakili pendapat yang mahu mengurangkan penguasaan bahasa Inggeris, tetapi saya juga tidak mewakili sikap yang mempunyai fobia terhadap bahasa sendiri. Saya ingin mengingatkan mereka ini terlalu taksub dengan bahasa Inggeris. Mereka mungkin dibesarkan di London, tetapi saya ingatkan mereka, hidup mereka di Malaysia, mereka mesti mewakili hasrat dan aspirasi rakyat Malaysia secara keseluruhannya, katanya dalam Majlis Pelancaran Bulan Bahasa Kebangsaan 2024. Itulah pernyataan Anwar Ibrahim mengenai bahasa Melayu Malaysia. Memang tidak mudah memartabatkan bahasa Melayu, karena bahasa Inggris terlanjur sangat kuat di Malaysia. Dan hal itu merupakan akibat dari kebijakan politik yang diambil puluhan tahun silam. Jadi, kalau sekarang ada kaum Melayu negeri Kasino yang suka berhalusinasi bahwa bahasa Melayu itu hebat, hal tersebut hanyalah dongeng atau ilusi. Malah, dengan program Dwi Bahasa yang berlaku hingga sekarang, sebenarnya kaum Melayu negeri Kasino terbelah. Kaum Melayu yang pintar dan umumnya tinggal di kota akan cenderung mengutamakan bahasa Inggris. Adapun kaum Melayu yang lebih bodoh dan tinggal di kampung, mereka lebih suka berbahasa Melayu. Akibatnya, bahasa Melayu Malaysia tidak bisa berkembang dan tak bisa jadi bahasa ilmu. Bahasa Melayu Malaysia akhirnya hanya digunakan untuk bergaduh di media sosial. Sia-sia juga kaum Melayu negeri Kasino mengenang kehebatan bahasa Melayu di masa lampau. Hal itu tak ada gunanya karena realitasnya, kaum Melayu di Malaysia telah gagal memartabatkan bahasa Melayu. Percuma pula kaum Melayu negeri Kasino mengklaim sebagai kaum, bahkan bangsa yang hebat. Mana ada bangsa yang hebat, tapi tak mampu memartabatkan bahasanya sendiri. Nah, berikut ini adalah pandangan dari seorang pejuang bahasa Melayu di Malaysia. Dalam proses ketamadunan Malaysia, saya teringat dari sejarah pada tahun 1971. Apabila UKM itu bukan tahun 70, kita kena bersyukur tokoh-tokoh pejuang pada waktu itu seperti Syed Nasir, ya Dr. Mahathir sendiri tadi Dr. Awang sebutkan tadi, saya menubuhkan UKM dan menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa penting, bahasa utama pengantar di UKM. Tapi sekarang UKM dah berubah. Minta maaf kepada kawan-kawan di UKM. Kemudian kita boleh bersyukur juga kepada satu hamba Allah lagi. Setahun saja jadi Menteri Pendidikan. Abdul Rahman Yaakob, orang Sarawak. Menteri Pendidikan. Yang mengemukakan dasar pendidikan kebangsaan tahun 2001. Dan pada waktu itu semua sekolah dalam bahasa Melayu. Tetapi yang meruntuhkan sistem pendidikan kebangsaan itu dua manusia. Satu namanya Mahathir Mohamad yang memperkenalkan PPSMI. Satu lagi nama Najib Razak yang memperkenalkan DLP. Dua tokoh ini yang menghancurkan bahasa Melayu sehingga bahasa Melayu tidak dihormati oleh orang-orang lain. Nah, bagi orang-orang lain, ini adalah petanda atau penanda kepada rejection of Malay language, penolakan kepada bahasa Melayu. Sebab itu mereka berani melontarkan tentang multilingualisme. Mereka berani melontarkan hal-hal lihat bahasa Melayu tidak penting. Dan itu penanda. Maka berpusu-pusulah kalau mengatakan bahawa badan-badan pengkajian tidak menentang PPSMI, tidak benar. Semua orang melakukannya. Khususnya KPN. KPN adalah hal DLP. Sekarang ini, matlamat UKM ialah tujuannya ialah untuk mencipta, membangunkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Lalu bila DLP dan PPSMI diperkenalkan, ia telah menghancurkan tugas dan fungsi menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Seluruh buku-buku yang diterbitkan oleh DPP tidak lagi bermakna apa-apa apabila dia berubah jadi bahasa Inggris. Apa yang dilakukan oleh DLP? Ada dua. DLP dalam bahasa Melayu dan DLP dalam bahasa Inggris. Yang bahasa Inggris semua mata pelajaran sains, semua mata pelajaran matematik, semua mata pelajaran komputer dan sebagainya. Bahasa Melayu, sastra Melayu,
Saya dibangkit Profesor Halim. Tak ramai tak laku. Tak ramai. Agama, pendidikan seni, semua dalam DLP atau dalam bahasa Melayu. Lalu, satu penghinaan. Tak pernah lantang. Tak pernah lantang. Saya sendirian. Terang saya cakap. Saya minta maaf. Saya sendirian. Ketua dua saya pada waktu itu, Tuan Amir Hamzah. Amir Ali Nafiah. Dia bekerja. Saya tahu dia bekerja. Dan kalau dia dibawa bersama-sama, nanti masa depan dia jadi masalah. Saya diinterview oleh SB dan sebagainya. Di mana-mana saja saya buat bekerjasama dengan GMP, Gerakan Memasukkan PPSMI, bersama Profesor Syahrir dan Profesor Dola Hassan yang bergerak membuat demonstrasi-demonstrasi bersama-sama dengan ABIM menggerakkan demonstrasi menentang DLP. Itu risiko yang dihadapi dalam perjuangan ini yang saudara tak tahu. Setiap kali saya dipanggil oleh SB, saya cakap saya tinggalkan semua ATM card daripada isteri saya. Jika apa-apa berlaku ni, duduklah. Kalau saya masuk penjara atau di AIC kan, inilah dia. Apa yang ada tu belanjalah. Kalau tak ada, carilah dengan adik-adik saya atau bapa saudara saya, saudara saya. Kenapa? Kan satu perjuangan nak mempertahankan bahasa Melayu yang terletakkan oleh tokoh-tokoh perjuangan yang masa lalu. Jadi kita penyambung wadah ini. Dan kita harap di kalangan saudara-saudari pada pagi ini juga menjadi penyambung pada wadah-wadah berkenaan. Kerana inilah survival bangsa.